Okay, so hari ni kita tengok ubahan ubahan bab satu tingkatan lima. Kita ulang balik apa yang kita belajar tingkatan lima. So soalan yang pertama, mana satukah yang menghubungkan huruf R, T dan S? Okay, bila dicakap R berubah secara langsung dengan kuasa 2T dan secara songsang dengan S. Okey, ingat eh. Ubahan dia ada tiga jenis lah. Yang ini berkadar langsung. Yang ini berkadar songsang. Kalau ini gabunglah. Gabung pun boleh. Tapi yang dekat jawapan dia tak ada guna simbol ikan tu kan, yang kamu panggil ikan. Dia guna sama dengan. Bila dia ada sama dengan, bila dia tukar benda ni jadi sama dengan, kena timbulkan konstant pemalar huruf K. Okay, yang ini ialah pemalar. Kita kena letak huruf K, kita kena cari nilai K nanti kalau dia bagi nilai. So, beza eh, yang ini Y berkadar langsung sebab X duduk atas. Yang ini Y berkadar songsang. Okey, yang ini dia berkadar langsung, yang duduk atas, yang bawah jadi songsang. Okey. So kalau Y songsang ni sama dengan K per X. Kalau yang ini Y sama dengan KX per Z. Okey, yang ini ialah imbas lah kembali. So soalan dia kata R berubah secara langsung. Okey. R berubah secara langsung. Secara langsung bermaksud siapa duduk atas? Yang duduk atas ialah kuasa 2T. Okey. Dan secara songsang kena duduk bawah dengan siapa? S. Okey. Cuma satu jawapan dia. R duduk sebelah A. Betul. Boleh, bezanya yang ini ialah kuasa 2T eh. Beza dengan antara ini dengan ini, beza eh. Yang ini kuasa 2. Okay. Kuasa 2. Yang ini punca kuasa 2 eh. Tak sama. Okey. So jawapan kita ialah A. Dia tak faham tak? Tak faham saya beritahu. Ya, Mani Kandan boleh nak cakap apa? Saya tak faham cikgu, saya tak faham. Saya baru masuk. Itulah Mani Kandan masuk lambat sikit. Okey. Masuk soalan dia, ini ialah bab 1 form 5. Okey. Dia ada huruf R, huruf T dan huruf S. Okey. So dia punya ialah R berubah secara langsung. Okey. Antara tiga formula ni, berubah tu kena guna bentuk ikan. Okey. Yang ni faham? Yeah. Okey. Langsung ini bermaksud
orang tu, orang pula, huruf tu kena duduk atas. Okey, langsung ialah duduk atas. Okey. Langsung kena duduk atas. Kalau songsang kena duduk bawah. Okey. So siapa duduk atas tadi? Hurufnya ialah huruf T yang berkuasa dua. Okey. Songsang ialah per, duduk bawah ialah huruf S. Okey, yang ni faham? Ya, faham. Okey, sekarang jawapan dia tiada simbol berubah. Simbol ikan ni tiada. Okey, bila tak ada, dia tukar jadi sama dengan. Bila dia tukar sama dengan, kena munculkan huruf K. Okey, kena munculkan huruf K. So kita letak balik huruf tadi, huruf R sama dengan K. Yang lain semua duduk tepi ni. T, S kuasa 2. T kuasa 2 per S. Tapi saya jawapan tak ada kurungan. Bermaksud dia letak saja K tu sebelah T. Saya tunjukkanlah macam tu letak. Saya nak tunjukkan yang K itu ialah darab. K itu kena darab. Faham? Mungkin tak mandikan Dan? Okay, cikgu. Okay. Next, kita cuba. Bila yang ada nombor. Nanti eh. Sekejap lagi. Okay, yang ini dia beri kita V kuasa 2 sama dengan K. So dia beri kita V kuasa 2 sama dengan K. So K ini ialah pemalar. Okay, dia dah bagi tahu kat kita K ialah pemalar. Okay. Sekarang dia suruh kita macam mana kita nak baca ayat dia. So kita kena jadikan K itu betul duduk sini. Tapi kat depan ni dia kata semua huruf U. So bermaksud U duduk depan. Yang lain semua duduk sebelah kanan. Kalau U yang tinggal di sebelah kiri, V tu pindah duduk sebelah kanan jadi macam mana? Yang ni pindah duduk sebelah kanan, duduk sebelah K ke duduk bawah K? Duduk bawah ke. Yes, betul. Duduk bawah. So macam nak baca dia? Kalau duduk Berubah bawah jadi betul. apa ni? Duduk bawah jadi apa? Songsang. Songsang. So kita cari jawapan yang ada songsang. E. Ada huruf C dengan D. Which one? Kuasa 2 ke punca kuasa 2? Punca kuasa 2. Tadi saya cakap apa? Which one? Kuasa 2, punca kuasa 2. Kuasa 2. Kuasa 2. Okey. So jawapan kita ialah C. Okey, faham tak? Ya, faham tu. Okey, faham ya. Kena tahu perbezaan kuasa 2 dengan punca kuasa 2. Tengok soalan seterusnya. Seterusnya dia ada nilai. So sekarang kita kena gunakan kalkulator lah, nak masuk nak kira ni. Tapi kita kena tulis dulu apa ayat dia nak. So ayat yang dia nak, kita ada huruf M berubah, bermaksud M duduk sebelah kiri. Okey, kita tulis M duduk sebelah kiri berubah, tandikan secara langsung, ingat atas. Siapa duduk atas? Kuasa 2 N.
And kuasa dua. Ha. Boleh? Faham? Tulis ni. Okay. Dah tulis. Kita kena tukarkan. Kena tak mau dah simbol ikan ni. Tak mau berubah dah. Kita kena letak. And Okey. kuasa dua. Okay. Okey. Ha, sekarang kita masukkan nilai. Ha, dia bagi kita huruf M. Dia bagi kita huruf N. N3. Ha, so kita kena cari huruf apa yang tak ada dalam soalan tu. Huruf K. Ya, kita cari nilai K dulu. Okay. First, kita cari nilai K. So kita masukkan nilai 18 sama dengan K N 3 kuasa 2. So K sama dengan 18 bahagi ke darab? Bagi Pandai. Bahagi berapa? dua, bagi dua, Ah, bagi dua? Nampak tu? bagi tiga, Tiga apa? Tiga kuasa? tiga kuasa dua, Ah, kita nak bahagi dengan dia ni. Okay. Letak beket ke cikgu 18, bagi lepas tu letak beket 3/2. Kira dulu tiga kuasa dua berapa? Berapa bahagi? 9. Ah, so bahagi. K sama dengan 3/2. 18 bahagi 9. 2. 2. Okey. So kita tahu K kita 2. So kita tulis balik. M sama dengan 2. N kuasa 2. Okey, 2 tadi apa? Huruf K. Okey. Ha, sekarang dia suruh kita kira. Kira siapa? Huruf N yang baru bila M kita 32. Ha, so dia tukar. M kita 32. K kita guna nilai yang tadi kita kira. Ha, nak cari N kuasa N berapa bila nilai M diberi 32. So kita buat N kuasa 2 sama dengan 32 bahagi 2. N kuasa 2 sama dengan 16. 16. So kita tak nak ada kuasa 2. Kuasa 2 pindah duduk kanan jadi 16 bagi 2. Tak, 16 darab 2. Kan, punca, punca. Oh, punca. Ah, punca kuasa 2. Ah, punca kuasa 2, 16. Ah, kita dapat. Bukan bahagi 2, kita punca kuasakan 2. Empat. Kita ada kereta tahu. Dapat? Nampak apa? Empat. Empat, betul. Ah, so jawapan kita C. Okay, kita cuba lagi soalan nombor empat. Ah, sama juga. Kita kena buat huruf K dahulu. Okay, saya tulis step pertama. Step pertama, cari nilai K. Kedua, tulis semula persamaan. Okey. Ni eh. Cari nilai K. Saya tunjuk pen warna baru. Okey. Cari nilai K. So, inilah. Cari nilai K. Yang ni mesti yang pertama kita dapat. Yang kedua mesti tulis semula persamaan. Ni
Yang ketiga, kita kena. Yang ketiga, kita kena baru kira nilai yang diminta. Okey, yang nombor tiga tu. Yang ini. Okey, nombor tiga. Sebab soalan dia nak huruf N. Sebab tu jawapan kita N. Okey, tengok yang soalan empat. Dia kata Y. Y kena duduk sebelah kanan ke kiri. Ha. Y duduk sebelah kanan ke kiri? Kiri. Kiri, betul. Ingat, kalau dia keluar huruf dulu, dia duduk belah kiri. Okey. Okay. Y berubah. Berubah. Ha, langsung duduk atas ke bawah? Atas kan juga. Ya, ingat, langsung atas. 5X tambah 5X tambah 2X. Okey. Sekarang tak mau tanda ikan. Okey, sebab apa kita tak mau nak tanda ikan? Sebab pertama kita nak cari nilai K. Okay. Okey, so tak mau So tanda ikan. Y sama dengan K. Kurungan 5X 5X tambah sama 2. 2. Okey. Lepas tu masukkan nilai apa? Y dan nilai X. X. Okey, ada beri tak nilai Y? Berapa? Nilai Y sama dengan 24. Ya, sudah tak 24 sama dengan K. Nilai X? 2. Negatif. Negatif 2. Negatif 2. Tambah 2. 2. Okey, kira 5 tolak 2. 5 tolak 2 pula. 5 darab negatif 2. Tambah 2. 5 darab negatif 2. Negatif 8. Tambah 2. Okey. So kat sini 24 sama dengan K negatif 8. So K sama dengan 24. Ingat kalau yang ini darab kan, pindah jadi bahagi So K kita ialah -3. okey, betul. K negatif 3 kita dapatlah untuk step yang apa? Pertama. Okey. Sekarang kita kena tulis semula. Step yang kedua, tulis semula. Okey, tulis semula bermaksud yang inilah, tulis yang ini. Semula. So tulis semula ialah Y sama dengan negatif 3, 5X tambah 2. Ini tulis semula, okey. Dah tulis semula, kita kena kira nilai yang diminta. Dia minta nilai apa? Nilai X. Bila Y ialah Y ialah 5. Y. 5, okey. Y ialah 5. So tulis 5 sama dengan negatif 3. Darab, salin balik. 5X tambah 2. Okey. Darab kan, bermaksud negatif 3 tu kena darabkan ke dalam kurungan. Okey, didarab dalam kurungan yang ini dengan yang itu. Jadi apa? 5 negatif sama 3 darab 5, negatif 15. Okey, negatif 15 apa? X. Tambah. Tambah esok. X dulu, baru tambah. Negatif 3 darab 2. Negatif 6. Negatif.
Ya, negatif 6. So sekarang kita susun. Yang ini duduk, pindah kanan jadi tambah. Tambah. So positif lah 15x sama dengan negatif 6. Yang ni duduk kanan, pindah kiri. Tambah jadi? Tolak. Tolak 5. Okay. So x sama dengan negatif 6, tolak 5. Negatif 11. Okay, negatif 11. Okay, 15x sama dengan negatif 11. Kita tak nak ada 15. So x saja sama dengan negatif 11 per 15. Jawapan kita ialah A. A. Betul. Okay, Ali tak faham? Faham cikgu. Okay, faham. Bagus. Kita tengok. Soalan 5. Yang ini dia ayat dia panjang. So kena baca. Kena baca. So kita kena keluarkan huruf. Okay, huruf. Kita ada huruf apa kat situ? Kamu tengok. Tengok ada huruf dulu huruf T, okey. Berubah secara songsang, okey. Dengan huruf Y, okey. So ada dua, so tulis tu dulu. T berubah songsang. Songsang atas ke bawah? Awak. Bawah. Okey. Kalau bawah, kena letak huruf satu dekat atas. Y duduk bawah. Okey. So T ialah apa? Masa. Y ialah orang. Orang yang bekerja. Okay. So. So baru kita baca soalan. So berapa orang yang bekerja? Orang yang bekerja ada 4 orang. Masa yang dia siapkan cuci bangunan 5 hari. Okay. Okay, so T sama dengan apa tadi mula-mula? Kena cari huruf K. Okay, ingat step pertama huruf K. So kita ubah tanda ikan ni jadi huruf K duduk atas, Y duduk bawah. Satu dah hilang lah sebab satu darab K ialah K. Okay, ingat eh. Lepas tu, kita masukkan nilai. T tadi berapa? T berapa? 5 hari. Betul, 5 hari. Okay. Y? 4. 4. So, kita cari K sama dengan berapa? Satu poin dua lima. Bukan bahagi. Ni dia K bahagi 4. So kalau bahagi pindah jadi? 5.4. 4.5. Bukan ni bahagi. Okey. Dia pindah sana. Bahagi pindah jadi? 20. Ya, dia darab. 5 darab 4. Ingat. Ya, 5 darab 4. Ingat. Oh. Dia terbalikkan. Mana kan dia dah lupa tu. Tadi
dia ialah bila duduk atas, dia ialah K darab. Sekarang bila dia duduk bawah, K jadi bahagi. So kita terbalikkan. So atas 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 bagi, so bawah darab. Oh. Ya, kita terbalikkan kita punya perjalanan tadi. Okay. So kita tulis balik. T20Y. Okay. Okay, dan lepas tu kita dapat ikut tengok soalan dia. Kita nak cari siapa. Sekarang soalan tu nak cari huruf T ke huruf Y? Y, bilangan pekerja Y. Dia ke? Ha, nampak? T Hitung berubah siapa? sukar. Ha, Itu masa. hitung. Hitung masa. Masa huruf mana? Huruf T ke huruf Y? T. Bila Y dia ialah 10 orang. So, kita tulislah. T tak tahu sama dengan 20 bahagi 10. T sama dengan 2. yeah. So 2 masa. 2 hari. 2 2 hari. masa. Ya, yeah, sebab dia guna hari. 2 hari. Okay. Hari ni cikgu, 2 hari ni. Soalan seterusnya. Dia freeze lah. Sekejap eh. Okey. Cikgu, Umesh Okey, sambil tengok masuk soalan. cikgu. Umesh sambil Kenapa? masuk dia punya phone data problem sikit. Eh tak boleh, dia cakap apa? Reconnecting. Oh, ha, yelah. Line slow, tak boleh buat apa kan? Ya, Dah cikgu, sebab tu semalam slow cikgu. Facebook tak boleh buka. Okey, tak apalah. Nanti suruh dia tengok dekat YouTube. Ha, cikgu upload dekat YouTube. Upload macam mana? Tak, nanti, ini kan cikgu record. So hari tu apa Okay. yang kita belajar, cikgu ada letak kat YouTube. Ha. Money attack boleh forward tengok. Video. Ha? Attack forward to money one of teacher's video so you can see later. Yes, betul-betul. Yang perkampungan ilmu tu pun cikgu dah upload. Kat search, YouTube ah cikgu, ah ya, search macam mana cikgu di YouTube, search macam mana? Macam mana? Search nama saya lah Ain, ni saya tulis saya punya YouTube Ain Nia. Nanti dia keluar saya punya, you tengok. Okay. Okay. Tengok seterusnya ni. Tengok ada huruf P, Q dan R. Okay, P, Q. Kita ada P, Q dan R. Soalan dia nak apa? Dia dah tuliskan untuk kita. So kalau dia dah tulis untuk kita, apa yang dia tak tulis untuk kita? Huruf yang pertama step kita tadi, ingat huruf apa? Okay, betul. Okay. Dia dah bagi kita dia dah bagi kita ni. Okay, dia bagi kita data PQR nak cari X. Eh, nanti hujung dia okay. P sama dengan K duduk atas, duduk dengan siapa? Q lah. Sebab Q duduk atas. So R duduk bawah. So P kita tengok yang ni table yang pertama ni. Yang ada semua nilai, yang ada semua nilai kita masukkan dekat persamaan. Okay, P kita ialah 15. K kita kena cari, Q kita
3 kuasa 2 dan R kita ialah 9. Okay. So K kita sama dengan berapa? Ha, settlekan dulu nombor sebelah kanan. Sebab dia ada atas dan bawah kan? Ha. 3 kuasa 2 berapa? Sembilan. 9. 9. So 9 bahagi 9? 1. 1. Okay. So K sama dengan? 1. Eh, K sama dengan 1. Tinggal apa yang belah kanan dia tu? Oh, 15. Belah kiri dia. Ah, 15. So bila okay, 15. Faham tak? Saya tulis balik eh. Bila 15 sama dengan K 9 per 9. So 9 per 9 potong. Okay. So tak boleh huruf jangan tinggalkan di sebelah kiri. Huruf kena duduk sebelah kanan. Jawapan akhir ingat eh. Huruf kena duduk sebelah kanan. So sebab tu saya selalu letak huruf saya duduk sebelah kanan. Kalau huruf duduk sebelah kiri bermaksud kita tak selesai jawab lagi tau. Faham tak? Faham. Faham eh? Okay, dah dapat 15. Kita nak selesaikan, nak cari nilai. Nilai apa? Nilai X. X tu huruf apa? X tu ialah huruf R. So, kita tulis baliklah. Tulis persamaan dulu. P sama dengan 15 Q kuasa 2 per R. R ialah apa kan? Ialah X. Okey, kita tulislah. P kita 12, Q kita 4 kuasa 2 per R kita ialah ikut follow huruf dia eh. Tak nak pilih huruf R lagi. Sekarang R dia ialah huruf X. Ha, sebab soalan dia cari nilai X bukan huruf R. Okey, faham eh? Jangan tinggalkan huruf R. Kalau tinggal huruf R bermaksud kamu tak faham soalan. Okey, dia nak huruf X. So apa kita buat? Darab ke bahagi? Dua belas bagi lima. Eh, dua belas bagi lima? Tak boleh. Kenapa tu? Yang X duduk atas ke bawah sekarang? Bawah. Bawah. So kena duduk sebelah mana sekarang? Left. Yes, left. So kalau dia pergi naik atas, dia jadi apa? Darab ke bahagi? Darab. Darab. Okey, ingat. Ingat eh. Ini darab eh. Ini darab eh. 12X sama dengan 5. 5 ni darab dengan 4 kuasa 2 ni berapa? 16. 16. Okey, darab dulu. Darab dulu. Ha, yang belah kanan darab dulu. Nanti kamu serabut. Ha. 15 darab 16. Ya, kurungan tu darab ya, ingat. 240. So now 12 dengan X ni ialah darab. Ha, sekarang saya tak nak 12. 12 so, dipindah 12. Duduk kanan. Ha, kanan. Ha, dia duduk kanan. So bahagi ke darab? Bagi. Bahagi. Bagi. Bagus. So X kita ialah 20. 20. Okay, dapat? Dapat. Kiraan ni dapat ya. Eh? Okay. Kalau yang ini kita kena tulis balik tau. Baru dapat markah eh kat sini. Tulis apa? Tulis yang persamaan tadi. Persamaan yang ada huruf K. Ha,
yang ini tau. Yang ini ada markah tau, tulisnya macam ni. Ada markah. Ha, yang ini markah. Ini markah. Dia empat markah kan? So jalan kerja pindah-pindah ni markah. So ada empat. Okay, satu markah. Tulis persamaan yang bersama dengan nilai K, satu markah. Masukkan nombor-nombor ni, kita susun, kita kira buat jalan kerja ni. Salah satu, dua ni, antara ni dengan ni betul dapat satu markah. Jawapan akhir satu markah. Okey, sekarang ayat. Macam biasalah, kertas dua mesti ayatnya. Kita cari apa dulu? Pertama, huruf. Okey, kita tengok soalan huruf. Y. Okey, ingat. Betul. Y tu. Y, T. Y lagi. T, okey. Ada lagi tak? Apa ayat dia? Berubah secara langsung. Okey, yang tu dulu. Okey, so kita tulis dia punya persamaan. Okey. Y duduk sebelah kanan ke kiri? Left. Yes. Y berubah gantikan secara langsung atas. Ingat, langsung duduk atas ialah T. Okey, sekarang tulis balik dengan huruf K. Okey. Dah settle, masukkan nilai. Nilai kita berapa? Y berapa? Y RM 112 dan Betul. T 14 jam. 14. Okey, betul. Sekarang K duduk sebelah kiri. Ingat tadi kalau songsang apa? Bahagi ke darab? Bagi. Ya, bahagi. Okey, besar bahagi kecil lah sebab besar yang duduk sebelah kiri Besar yang bahagi. So K kita ialah 8. 8. Betul? Hmm. Okey, so kita tulis semula Y sama dengan 8. 8. Ayuh, 8. Okey, lepas tu nak masukkan soalan. Nilai dia nak apa? Dia nak huruf Y ke huruf T? Y. Y lagi? Cuba tengok, tuliskan persamaan yang menghubungkan Sama Y Y. dengan Okay. T. Seterusnya cari ya. Seterusnya tu, selepas perkataan seterusnya, cari. Ada perkataan cari. Itulah Ya, Bu. kita punya jalan. Jumlah jam. So T lah jumlah jam. Okay. So bila upah yang dia terima ialah 160. Letak Y 160 8 T. So T sama dengan 8. 8 kita dulu. 8. Tak, 160 bagi 8. Ya. So T kita 20. Berapa? 20 jam. RM 20. 20 jam. Bukan-bukan. 20 jam. Betul, 20 jam. Okey. Betul. Next. Kita tengok. Yang ini. Cari, pertama cari huruf. Cari huruf. Jumpa huruf apa? X. X. Okey. P dan bilangan Q. Segitiga ialah X. Apa tu mana? Panjang. Panjang P. Lebar Q.
lebar Q, okey. So kalau panjang darab lebar jadi apa? Ingat tak? Panjang darab lebar jadi apa? Darab panjang Ingat dan tak? lebar. Formula segi tiga. Segi empat. Segi empat. Panjang darab lebar jadi? Tak. Ingat tak? Segi empat. Ini tinggi. Panjang. Ini lebar. Lupalah tu. Panjang darab lebar ialah formula apa? Satu per dua. Tu segi tiga. Satu per dua. Satu per empat. Satu per tiga. Satu per dua. Bukan. Formula apa? Formula. Dua Adakah per... ada formula perimeter, formula isi padu, formula isi padu. Luas, formula sending. Apa? Formula apa? Cikgu luas, cikgu panjang. Cikgu luas. Cikgu. Luas. Luas. Okey. Saja usik kamu. Okey. Bagi ingat, panjang darab lebar ialah formula luas bagi segi empat. Okey, kita tulis apa dia nak. Segi tiga, bilangan segi tiga ialah X berubah secara langsung ke atas. Panjang dan lebar. Okey. Panjang dan lebar. Boleh tulis sekali je PQ. So X sama dengan KPQ. So X kita berapa? Betul. X kita 45. Panjang 50. Okey. Panjang 50. Lebar 30. Okey. Kat sini eh. Saya tulis, kita tulis balik 45 sama dengan K 50 darab 30. So K sama dengan darab dulu 50 darab 30 1500. 1500, okay. So 45 divide apa tadi 1500. K kita sama dengan 0.03. Kalau tak nak point, kalau tak nak point, saya nak pecahan. Senang sikit. Dan darab. Pecahan. Tekan ABC je. Dekat calculator tadi. Oh, 3 over 100. 3 over 100. Okay. Lepas tu, kita dah ada ni, kita nak buat apa? Kita tulis balik. X sama dengan 3 per 100 PQ. Okay. So dia suruh hitung. Kira siapa? Size cardboard dalam sentimeter per 2 tu apa maksudnya? Panjang darab lebar lah. Luas. Okay. CM kuasa 2 ni ialah luas eh. Panjang dah darab dengan lebar. Tak perlu cari apa nilai P, apa nilai Q, kita darab je sekali eh. So dia nak cari dua-dua huruf ni. Bila bilangan segi tiga yang dihasilkan oleh Isma ialah 60. So X kita ialah 60. K kita tulis balik. PQ. So kita tulis PQ duduk sebelah kiri, left side. So 60 darab ke bahagi tadi?
Darah. Bagi. Bagi ke darab. Bahagi. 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 Ingat, kalau langsung bahagi eh. Kalau langsung ingat bahagi. 2,000. 2,000. 2,000. Ah, ya tu 2,000. Bukan betul 2,000 eh. 2,000 apa? 2,000 apa? Tengok soalan dia nak dalam unit apa. 2,000 keping. Kan? Lepas tu apa? Tu tu nampak tu saya bulatkan tu tulis luas tu. Luas. Oh, oh segitiga. Hitung saiz kabut. Yang ni ni. Oh, saiz kabut. Saiz. Ah, dalam apa tu? Si dia punya unit. cm kuasa 2 tu. Ha, so kena tulislah. Kalau ada tulis kat situ kena tulis. Ha, okey. Kalau dia tak tulis tak apa. Kalau dia dah tulis kita kena tulis follow soalan. Okey, faham? Oh itu saling apa sih apa apa sentimeter 2. Persegi. Ha, sentimeter kuasa 2, sentimeter persegi maksudnya luas. Okey. Next. Kita tengok yang ini pasal kerusi yang disusun di dewan. Okey, so huruf kita ada huruf Y. Y. Lagi T dan X. Okey, X. Okey, ada tiga. So dia berubah, cari berubah. Berubah secara langsung dan berubah secara songsang. Ah, okey, kena baca. Yang tu pula. Okay, kita tulis dia punya persamaan. Tuan saya suruh tulis kan? Ah, tulislah. So tulis apa? Ah, Y. Eh, Y pula. Huruf apa yang mula tadi? Huruf? Siapa duduk belah kiri? T. T. Ha, T. Berubah secara langsung. Duduk atas siapa? Siapa duduk atas? Huruf X ke Y? Y. Y duduk atas? Eh tak, X, X. Ah, langsung, langsung ialah X. Ah, X duduk atas. So, songsang Y duduk bawah. Okay, ingat eh. Langsung duduk atas. Songsang bawah. Okay. Lepas tu. Ah, satu markah je sebab dia minta tuliskan saja, okey, dalam bentuk ubahan. Ah, yang ni ada simbol, ada simbol ikan ni bentuk ubahan, okey. Kalau dia kata tulis persamaan, ah, kalau tulis persamaan kita tulislah T sama dengan munculkan huruf K duduk dengan X dan per Y. Okey. Haa, nampak yang ini, yang ini, yang inilah apa yang kita kena tulis tadi. Okey, T sama dengan KX per Y. Tapi kena cari nilai K. So T kita tadi berapa? T, T, T berapa untuk ayat yang sini? 15. Kita OT ya. T, T. Ah, jam, jam. Jam. Satu jam. Okay, T kita satu. X kita. X ialah kerusi. Kerusi kita. Kerusi.
1500. Okay, 1500. Okay, Y ialah orang, 15. murid. 15 eh. 15. Okay. So pindahkan, tinggalkan huruf K. Berapa? Lima, 1500 bahagi 15 dulu. 100. 1000, 100, 100. Okay. So, saya tulis balik ya, macam ni. So, 1 sama dengan K, 100. Okay, K sama dengan 1 per 100. Okay. So, tulis balik. T sama dengan 1, 1 darab X. X lah kan? Dia macam ni. 1 per 100 X per Y. Okay. Kalau nak cantik, tulisan dia, dia akan jadi T sama dengan X per 100Y. Okay. Lagi cantik. Okay. 1 tu hilanglah. 1 darab X. X kan? So, 1 boleh hilang. 100 kena hidup. Lupa tulis 100, salah. Okay, sekarang soalan dia minta kita tukar nilai kerusi dengan orang untuk cari siapa, nak cari apa sekarang? Masa. Okay, berapakah masa? Okay, masa. So yang ini kita nak cari huruf. Masa tadi huruf apa? T. T. Okay. So nak cari T. X kita berapa? Kerusi ya. Eh? X kerusi. 1500. No, no. This one. This question. The new one. C punya question tempat tu. Jumlah kerusi yang disusun ialah 1000. Yeah, 1000. Okay. Over 100. Y kita ialah murid kita ada 5. Okay. Nampak tak? Jawapan 2. T sama dengan apa? Dua. Dua, okey. Dua, dua apa? Dua jam. Settle. Okey, sekarang tengok yang soalan dua dia. Soalan dua dia, dia tukar. Kerusi masih yang sama, yang awal-awal tadi, 1000. 1500, okey. Kerusi 1500, tapi dia nak masa cepat, 45 minit. So, soalan dia mahu bilangan pelajar. Okay, nilai yang dia cari ialah bilangan murid. So, kita ada huruf T, guna formula yang kat sini eh. T kita ialah 45 minit. 45 minit, bolehkah kita guna minit? Soalan tadi kita guna apa? Jam cikgu, jam. Jam. So tak boleh. So 45 bagi 60. Pandainya. Baguslah. Aku try je. Try, try. 45 bagi 60 berapa? 0.75. Okay, good.
0.75 jam. Okey, now kita boleh guna formula. Okey, T kita ialah 0.75 sama dengan X kita kerusi 1500. Oh, faham apa? 1500 bagi Per 0.75. Oh, ini per. Oh. 100 per 100 darab bilangan murid ialah huruf Y tadi. Guna formula ni eh. 15. Y sama dengan 15. 15. 1500 per 100. 15 juga. Try, try. 15. Kenapa? Bukan 20. 1500 100. bahagi 100. Lepas tu 15. Darab 15 dengan tu. tu Oh. bahagi 0.5 ni jawab lagi. 11.25. 75 bahagi tak bahagi pula. Darab. Darab 0.75 Darab. dapat 11.25. Dapat apa? Try balik, try balik. Saya kira. 0.75. Bukan. 11.25. Sekejap, siapa bahagi siapa ni? Terbalik lah. Sekejap, kita cuba ni dulu. Ni tadi apa? 15. Kita buat semula 0.75 sama dengan 15 per Y. Y sama dengan 15 bahagi 0.75 Y. Oh, 20. Baru 20. Terbalik tadi kita letak suruh betul. 20 apa tadi? Murid. 20 murid. Okey. Boleh? Boleh. Boleh. Okey, good. Kita tengok. Sarah pula. Sarah nak cat bilik. Okey. Isi padu cat. Huruf dia X berubah secara langsung dengan luas dinding. Okey, kita dapat huruf dah. Huruf apa tadi? Isi padu cat X berubah secara langsung luas dinding. So tulis ya, kita tulis. Cari apa tadi? K. X berubah dinding. Okey, luas dinding. So X sama dengan KD. X kita berapa? X 2 2 liter. Yes, good. Okay, D kita 64. Ya, 64 M2. M2 tu apa cikgu? M2 tu luas. Meter. Meter persegi tu luas. Tak payah tengok lagi. Nanti jawapan akhir yang dia minta pada kira M kuasa 2 baru kita. Okay. Ini kita kena nombor je. Berapa? K. 2 bahagi 64. Satu per? 2 bahagi 64. 1 per 32. Okey, so tulis balik. X D per 32. Okey. D per 32. So, kira yang ini, hitung isi padu. So, isi padu tadi huruf apa? Isi huruf padu X. Cat huruf X. Okey, X. Sama dengan luas D. Luas dia berapa? Luas. Panjang darat lebar ni, tinggi darat lebar ni ialah luas lah.
So D kita ialah 9 darab 5 per 32. X sama dengan. Satu point 4.0625. 1 point 4.0625. 4.0. Janganlah laju-laju. 1.4065. 25. Okey, 25. Tak payah. Tak boleh, tak payah bundarkan kan sebab dia kecil kan daripada 5. So inilah mililiter. Okey. Teruskan. C. Sarah, kawan dia bantu dia oleh Hajar, okey. Sarah dengan Hajar cat bilik. Masa tak tahu. Salah. Masa berubah secara songsang. Okay, ni yang lain eh. Kita tulis. So T berubah songsang duduk bawah. Satu P orang. Okey. Ini yang lain eh. T berubah secara songsang satu per P lah. So T sama dengan KP. So T masa. So masa dia ialah 1.5 jam. Okey, dapat kan nampak kat sini? 1.5 jam. Nampak. Ha, orang tadi berapa? Ada berapa orang sekarang? Orang Sarah dan Hajar ada berapa, jadi berapa orang? Dua orang. Dua. Carilah K. K sama dengan 1.5. Ha, songsang kan? Bahagi dua. Jadi darab. Darab. Tiga. Tiga. Betul? Tulis semula. T sama dengan 3P. Okey, sekarang soalan dia kat sini. Hitung masa dalam minit. Okey, ingat eh soalan tadi minit. Jam. Sekarang nak minit. Okey, bila adik-adik Hajar iaitu Ahmad dengan Syukri bantu mereka cat. Okey, sekarang orang dah jadi berapa? Orang dah jadi berapa? Tiga orang. Tiga ke? Kita ada Sarah. Kita ada Hajar. Lepas tu kita ada Ahmad. Empat orang. Lepas tu kita ada empat. Okey. So kita tulis kat situ. P kita sekarang empat. P kita ada empat. So tulis. T sama dengan 3 per 4. Dapat ini dalam jam. Ini dalam jam. Sekarang nak tukar jadi minit. Minit. Buat macam mana? 3 per 4 darab 60. Betul. 45 minit. 45. Oh, ini semua 5 markah ke cikgu 5 markah? Ah, 5 markah. Dia asing-asing. 5 markah sebab kita tulis pertama tadi cari nilai K kan. Kita kira kita masukkan P. Itu kita ubah jadi darab 60 jawapan akhir. So 5 lah. K1. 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 Lima markah. Okey, yang ini Abun bekerja sebagai kontraktor. Okey, panjang-panjang-panjang-panjang. Kita nak baca kat mana? Terus baca dekat bawah lah. Simin tu. Berdasarkan pengalaman Abun, tiga orang pekerja dapat menyiapkan menyimin lantai. Okey.
Dia bagi kita luas. Lantai. Lantai luas. Okey, lantai luas. Okey, masa 44 jam. Dengan orang bekerja 3 orang. Okey. So huruf dia apa? Huruf yang ada. Kita ada T secara langsung, luas lantai huruf dia A, pekerja P. Okey, yang itu dia punya hurufnya. Okey, so 3, 40, Huruf T. masuk T. Okey, so kita tulislah. T berubah secara langsung dengan A, A duduk atas, songsang dengan A, B. T. Okey. T berubah secara langsung dengan A dan secara songsang dengan P. So T sama dengan K, A per P. T tadi berapa masa? Bakar. Burn. 4 jam, Masuk 4 betul? jam. A? A. A tu Eh, tak betul. luas. Luas lantai. 240, 40 m. 2, Ya. gitu. Ha? M tak payah tulis lah. Sekarang P, P pekerja. 3 3 orang. orang. So kita boleh carilah K sama dengan bahagi dulu. 40 bahagi 3. 13.3. So 4 bahagi 13.3. Tiga-tiga-tiga eh? Ya. Ah, ya. Kosong point tiga kosong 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 tujuh lima. Macamnya. Sekejap. Sekejap. Siapa pindah betul tak? Sekejap. Betul eh? Empat bahagi. Panjangnya. Saya bahagi. Nampak apa tadi? Kosong point? 0.300075. Empat kali kosong. Cuba tekan ABC. ABC tu dia dah keluar tak ada. Dapat empat ribu per 1,300. Tak yalah. Buat je 0.3. Depan je ambil 3 depan. Okey. Dapat. Kita tulis balik. T sama dengan 0.3 A per P. Okey. Seterusnya, tadi apa? T sama dengan 0.3 A per P. Nak gantikan Encik Bakar punya lantai sekarang 50. Okey, kita punya nilai eh. Nilai kita ada 50 untuk lantai, luas lantai. Luas lantai tadi huruf apa? Huruf A eh. Lepas tu tempoh masa, masa huruf T, okey. Tiga pekerja. Tak tahu, huruf T tak tahu tapi tak ada pekerja P. So kita kena kira. Okey, luas lantai tadi huruf A. Tempoh masa tak tahu. P kita ialah tiga. Okey, kita masukkan. T sama dengan 0.3 darab. A kita tadi apa? Itu apa tu
luas Orang. lantai. 50 kan? 50. 50. 50. Bahagi orang. Orang kita 3. So, T kita 8, sama 5. dengan. Okay, boleh. 5 je ni. Dapat 5 eh. 5 apa? 5. 5 apa? 5 5 masa. Eh? 5M2. 5M2. Eh, kan? Itu luas lantai. Ni, ni masa 5 apa? Masa 5? 5 hari ke 5 jam? Jam. 5 jam. Nah, sebab tadi 4 jam kan? Nah, sekarang jadi 5 jam. Okay. Soalan yang ni, akhir ni, dia bagi huruf lain dah. Dia bagi pasang jubin, huruf yang dia beri, huruf T, masa berubah secara langsung dengan jubin, bilangan jubin S. Dan secara songsang dengan bilangan pekerja P. Okay. Dan so, kita dah tahu huruf tertulis masa T berubah secara langsung dengan bilangan jubin. So, bilangan jubin langsung duduk atas bahagi songsang. Songsang siapa? Pekerja. Okay, T sama dengan KS per P. So, T kita berapa masa? Masa tengok, dengan keluasan 50, bilangan jubin 540, bilangan pekerja 3 orang, masa siapnya 2 jam. Okey, boleh? Faham soalan? Faham. Okey, masukkan nilai. Masa kita 2, K kena kira, bilangan jubin 540 bahagi dengan bilangan pekerja. Pekerja kita 3. So K kita berapa? Bahagi dulu. 540 bahagi 3. 180. Tok, manikan dia suruh kejap. Hah? 800 5540 bahagi 3 180. Okey, okey. Betul, betul. Okey. Ha, so kita tulis 2 2 sama dengan K 180. Lepas tu K sama dengan 2 yang bahagi 180. K sama dengan kosong poin kosong satu. Buat pecahan. 1/90. 1/90. Okey, betul. Kita dapat huruf K, kita tulis semula. P sama dengan 1 darab, 1/90 darab S per P. Okey. So, kita tulis dia sebagai P S per 90P. Okey, yang ni baru persamaan. So, soalan dia start daripada sini. Sekiranya sampai sini. Okey. So kita cikgu jawabkan kat tepi ni eh. Sekiranya bilangan jubin yang sama dan kerja-kerja pemasangan hanya dapat diselesaikan dalam masa tempoh 3 jam, hitung bilangan pekerja yang menyediakan
kerja tersebut. Sekarang dia nak cari bilangan pekerja bila masa dia meningkat menjadi 3 jam. So kita tulis kat sini masa kita ada 3. Bilangan Jubin masih sama tadi. Berapa keping? Berapa keping kat sini eh? 540. Masih sama. 540 bahagi 90 darab pekerja, tak tahu. So bahagi dulu 540 bahagi 90 dapat berapa? Enam. 6. So 6 per P. Okay. P dengan 3 tukar tempat. So P duduk sebelah kiri. 6 bahagi 3. P sama dengan 2. dua, okay, dua orang. Okay, boleh? Boleh. Okay. So, itu saja untuk bab ni. Settle. Nanti kita sambung lagi bab lain. Ulang kaji. Besok saya tak pasti sempat buat kelas ke tak sebab besok saya kena pergi sekolah. Kena siapkan kerja kat sekolah. Saya bagi kerja je lah. Kalau tak sempat saya balik rumah. Sebab esok meeting kat sekolah pukul 9. Kalau tak sempat saya bagi kerja Habis latihan ke je lah. cikgu? Hari ni habis dah.